Saya belajar pergigian di University of Alexandria, Mesir. Hari ini saya nak share pasal apa yang bestnya belajar dekat Mesir. First of all, University Alexandria berbanding dengan universiti-universiti lain di dalam Mesir, ada Tontor, ada Mansurah, ada Ain Syams, ada Zakazik, ada Cairo, ada Al-Azhar. Apa yang lebihnya Alexandria ni, bagi saya suhu dia paling best lah sebab dia tepi pantai. Jadi dia panas-panas pun dia tak berapa nak panas. Dia macam sedap-sedap. Dekat Alexandria ni, dia adalah salah satu tempat pelancongan dalam Mesir. Jadi banyaklah tempat-tempat menarik dekat Alexandria, macam Kite Bay, ada Muntazah Castle, ada makam Nabi Daniel, ada Stanley Bridge. Kalau korang belajar, korang nak release stress, banyak tempat yang ada dekat Alexandria. Kalau kat tempat-tempat lain macam Mansurah, Tontor dengan Zakazik misalnya, diorang tak ada pun macam tempat-tempat yang menarik. Even wayang pun tak ada. Berbanding dengan Alex, wayang ada, kafe pun banyak, ada tram. Tram ni kira mudah lah kalau korang nak pergi fakulti. Lebih kurang dalam 20 sen je harga Malaysia. Harga untuk dari hujung line sampai hujung line. Dekat Alexandria, kita ada pejabat MARA. Hanya 15 minit saja kalau kita jalan kaki daripada fakulti. Mudahlah sikit urusan kalau kita ada nak posting barang ke, nak uruskan apa-apa dokumen ke, macam tu lah. Masyarakat Arab di Alexandria lagi baik dan sopan dan lembut daripada masyarakat Arab di Cairo. Jadi kuranglah sikit masalah jenayah, masalah pecah rumah. Alexandria ada lebih selamat daripada Cairo buat masa ni. Dekat Mesir, Alexandria dengan Cairo sahaja yang ada lapangan terbang. Belajar daripada Mansurah, daripada Tontor, daripada Zakazik. Diorang kena pergi naik kereta api ke, yang makan masa berjam-jam untuk sampai ke airport. Kalau belajar Alexandria, airport tu lebih kurang 45 minit je daripada kawasan pekan Alexandria tu sendiri. Tapi Alex, kekurangan dia, populasi rakyat Malaysia dekat Alex tak seramai dekat Cairo. Kalau kat Cairo tu mungkin 10,000 ke 20,000 ke mungkin lebih. Memang ramai orang Malaysia yang memilih untuk menetap lama dekat Cairo berbanding dengan Alex. Alex ni biasa orang dah habis belajar, dah terbalik lah. Jadi kalau kita nak dapatkan bekalan-bekalan makanan macam serai, tempe, tahu, rempah-rempah semua daripada Malaysia, amat senang bagi penduduk Cairo berbanding dengan Alexandria. Kiranya populasi pelajar Malaysia di Alexandria sangat akrab. Orang senang nak buat event, macam kalau main futsal pun muka sama je. Memang orang sama je. Taraf hidup di Alexandria lebih tinggi daripada di Cairo, Mansurah, Tontor dan Zakazik. Mungkin sebab Alexandria adalah tempat pelancongan ke, ataupun mungkin harga tanah mahal ke, tu saya tak pastilah. Tapi tanya kawan-kawan, memang harga sewa rumah di Alex antara yang paling tinggi. Makanan pun Alexandria lagi mahal daripada kawasan lain. Sebelum ni anda semua hanya dengar universiti-universiti besar macam Al-Azhar, macam Mansurah. Sebenarnya ada lagi option lain yang kalau korang nak try sambung belajar seperti Alexandria.